Mungkin ramai tidak tahu stesen pemindahan sisa pepejal Kuala Lumpur atau Kuala Lumpur Transfer Station KLTS Taman Beringin Kepung yang lumpuh pada Disember 2013 telah mengalami transformasi besar-besaran setahun selepasnya. Mesin dan peralatannya sering mengalami kerosakan menyebabkan keseluruhan operasi stesen tersebut hampir terhenti. Ia menyebabkan sampah yang dihantar oleh lori konsesi ke kawasan itu dapat dipindahkan ke dalam kontena untuk dihantar ke tapak pelukusan. Malah, air larut resap sampah yang belum dirawat dibiarkan mengalir ke longkang dan mencemarkan sungai Jinjang. Namun pada tahun 2014 menyaksikan transformasi itu bermula selepas pengurusan sisa pepejal di ibu kota diambil alih oleh anak syarikat Alam Flora Sendirian Berhad iaitu Alam Flora Environmental Solution Sendirian Berhad AFES memetik kata-kata Ketua Pengurusan Fasiliti Sisa Pepejal AFES Muhammad Nur Azizi Zakaria kepada Akbar Kosmo pada bulan lalu, transformasi KLTS melibatkan kos jutaan ringgit. Antara transformasi yang dilakukan termasuklah menaik taraf loji rawatan air sampah dengan membina prarawatan iaitu rawatan kimia baharu pada kos mencecah jutaan ringgit. Selain itu, AFES turut memasang sistem pintu automatik untuk mengawal tekanan negatif dan pengurusan bau bersepadu serta pelepasan udara. Sistem penyemburan untuk kawalan bau serta menambah baik sistem saliran air juga telah dilaksanakan. Pencegahan bau dan lalat dilakukan secara kawalan biologi tanpa menggunakan bahan kimia berbahaya. Sekali pandang stesen yang mendapat pensijilan ISO 9001, 14001 dan 45001 ini sepatutnya boleh terus beroperasi tanpa memerlukan kos ratusan juta ringgit dari kantung kerajaan. Namun, pada tahun 2019, kerajaan telah meluluskan kerja perubahan dan pembinaan semula stesen pemindahan sisa pepejal di tempat yang sama yang bernilai sekitar 170 juta ringgit secara runding terus tanpa tender terbuka. Kelulusan ini mula menjadi kontroversi apabila Menteri Kewangan Datuk Seri Tengku Zafrul mendedahkan stesen ini antara 101 kontrak runding terus bernilai 6.6 bilion ringgit yang diluluskan oleh Menteri Kewangan sebelumnya Lim Guan Eng. Penjelasan kemudiannya mendapati inisiatif projek ini dilakukan oleh Kerajaan Barisan Nasional. Bagaimanapun, ia hanya diluluskan semasa Lim Guan Eng menjadi Menteri Kewangan. Hampir setahun selepas kontroversi ini, ternyata projek pembangunan semula stesen pemindahan sisa pepejal yang diadakan secara rundung terus ini tetap diteruskan. Berdasarkan maklumat yang kami perolehi, projek ini dianugerahkan kepada Bumi Segar Indah Sendirian Berhad dengan kontrak selama enam tahun iaitu dua tahun bagi membina stesen baru dan empat tahun lagi beroperasi sebagai operator menggantikan alam flora. Baik, berdasarkan maklumat yang kami perolehi, projek ini dianugerahkan kepada Bumi Segar Indah Sundaan Berhad dengan kontrak selama enam tahun iaitu dua tahun bagi membina stesen baharu dan empat tahun lagi beroperasi sebagai operator menggantikan alam flora. Sudah tentu persoalan utama dalam kalangan rakyat, apa perlu diroboh dan dibina semula sebuah stesen pemindahan sampah yang masih boleh berfungsi dengan efektif dan efisien bukankah lebih baik ketika negara berhadapan masalah kewangan akibat pandemik wang tersebut boleh digunakan untuk melaksanakan projek pembangunan lain yang lebih mendesak atau bukankah lebih baik jika peruntukan ini digunakan untuk pembinaan fasiliti pusat pemulihan atau material recovery facility MRF baharu yang memproses bahan buangan yang boleh dikitar semula